Pernah tak anda terfikir macam mana sebuah bisnes tu nak jejak semua duit yang pelanggan hutang pada dia? Ha, hari ini kita nak bongkar rahsia di sebalik akaun kawalan belum terima. Namanya mungkin nampak macam susah sikit, tapi percayalah, ia sebenarnya satu alat yang sangat penting untuk kita faham syarikat tu sihat ataupun tak dari segi keuangan. Okey, jom kita mulakan dengan satu senario yang biasa sangat berlaku. Bayangkan ada seorang pelanggan pulangkan barang, tapi dia dah bayar penuh dah pun. Jadi persoalannya sekarang, macam mana kita nak rekod transaksi yang nampak macam terbalik ni? Jawapannya, ada pada akaun kawalan belum terima. Baiklah, mari kita bedah siasat sikit. Apa sebenarnya akaun kawalan belum terima ni? Dan kenapa ia penting sangat dalam dunia perakaunan? Jom kita fahamkan, betul-betul. Cara paling senang nak faham, bayangkan ia macam satu papan pemuka utama untuk semua hutang pelanggan. Daripada nak tengok satu-satu IOU dari setiap pelanggan, akaun ni kumpulkan semua sekali jadi satu jumlah besar. Terus kita nampak dengan jelas berapa banyak duit yang bakal masuk ke dalam syarikat. Okey, setiap akaun mesti ada peraturan asas dia kan. Untuk akaun kawalan belum terima ni, ada satu peraturan utama yang kita akan nampak hampir 99% setiap masa. Mari kita tengok apa dia. Jadi, peraturan dia mudah je. Akaun ni selalunya akan ada baki debit. Dalam bahasa perakaunan, debit ni biasanya mewakili sesuatu yang syarikat miliki. Tapi kenapa kan? Apa sebenarnya yang baki debit ni tunjukkan dari segi kewangan? Ha, inilah sebabnya. Duit yang orang hutang pada kita tu dikira sebagai aset. Dan dalam perakaunan, aset memang sentiasa ada baki debit. Senang cerita, ia melambangkan duit tunai yang syarikat akan dapat pada masa akan datang. Baik, kita dah faham peraturan biasa. Sekarang, jom kita tengok pula situasi yang luar biasa, iaitu pengecualiannya. Kadang-kadang, bila kita faham kes-kes istimewa ni, kita akan lagi faham keadaan yang normal tu. Jadi, mesti timbul soalan ni kan? Eh, boleh ke akaun ni tiba-tiba ada baki kredit? Maksudnya, ada ke situasi di mana syarikat pula yang berhutang pada pelanggan? Jawapannya, ya, yeah, boleh. Tapi dalam keadaan yang sangat-sangat spesifik. Dekat sini kita nampak dua contoh paling klasik. Pertama, macam kes yang kita bincang awal tadi, pelanggan pulangkan barang lepas dah bayar lunas. Yang kedua pula, mungkin syarikat ada bagi diskaun, tapi pelanggan dah terbayar harga penuh. Jadi, dalam dua-dua kes ni, tiba-tiba perniagaan pula yang berhutang dengan pelanggan. Itulah yang mewujudkan baki kredit. Okey, untuk pastikan kita semua betul-betul jelas, jom kita bandingkan kedua-dua baki debit dan kredit ni sebelah menyebelah. Kita rumuskan perbezaan utama antara dua keadaan ni. Rumusan ni memang jelas kan? Senang je nak ingat. Baki debit maksudnya kita tengah tunggu duit masuk, jadi ia adalah aset. Sebaliknya, baki kredit pula maksudnya kita yang kena bayar atau bagi sesuatu, jadi ia dah bertukar jadi liability atau tanggungjawab. Jadi apa yang kita belajar hari ini, akaun kawalan belum terima ni bukan sekadar nombor-nombor biasa. Ia sebenarnya menceritakan kisah tentang hubungan antara syarikat dengan pelanggan-pelanggannya. Lain kali bila anda nampak ada baki kredit dalam akaun ni, cuba tanya diri sendiri, adakah ini tanda servis pelanggan yang bagus atau mungkin ada masalah lain yang lebih mendalam. Itulah hebatnya bila kita faham perincian-perincian macam ni.